Emma, bangunlah, princess. Jomlah, Emma. Bangunlah. Saya tak nak bangunlah, Mama. Bangunlah, dah lambat ni. Kita boleh main kalau awak nak. Hari ni Papa yang jaga awak, bukan Mama. Papa, saya tak cakap wawa. Saya boleh terus bangun tau. Bagus tu. Selamat pagi, sayang. Awak tidur lena tak? Mimpi yang indah? Ya, Papa. Hebat sangat. Baguslah. Nak tahu kalau kita terus makan breakfast? Nak. Papa suka makan roti dengan strawberry jam juga ke? Saya paling suka makan tu. Mestilah. Papa rasa awak dapat tu dari Papa. Papa paling suka makan tu untuk breakfast. Dengan kopi sekali. Mama pun minum kopi juga. Saya tahu benda tu busuk. Kopi bukan untuk budak tau. Emma, apa kata kita naik atas kat bilik awak. Lepas tu kita main. Main dengan istana patung awak tu. Yeay. Okey, ni istana patung saya yang baru. Dia lagi besar dari saya. Wah, cantiknya. Awak harap rumah kita pun macam ni ke? Yelah, kalau Papa nak, Papa pun boleh main. Okey, terima kasih. Untuk istana ni, saya ada kereta kuda sekali. Cantik juga. Tapi dia lambat lah. Saya suka letak patung saya kat situ. Tapi tak boleh lah. Patung ni besar sangat. Papa, dia kena muatlah kat sini. Patung awak besar sangat lah. Papa tolonglah masukkan dia kat dalam. Sorry sayang, macam mana nak masukkan dia? Saya tak boleh buat tapi Papa mesti boleh. Tolonglah masukkan dia. Okey, tapi tengoklah Emma, patung ni besar sangat lah. Kalau kita sumpat dia kat dalam, nanti kereta kuda tu boleh rosak. Awak nak ke? Alah, patung ni kena masuk lah. Alamak, Emma. Tak payahlah nangis. Janganlah nangis. Semua okey je. Emma, bangunlah. Kita boleh main benda lain pula kalau awak nak. Awak nak main apa pula sekarang? Kita dah main patung. Mungkin kita boleh main benda lain pula. Awak nak main apa? Saya suka main benda lain juga. Saya suka main dress up. Okey, jom tengok ada baju apa dalam almari. Oh, jomlah. Apa ni? Cantik je rambut saya. Saya tak tahu pun kita ada ni. Mana datang ni, Papa? Papa rasa tu Mama punya kostum untuk carnival. Kan orang dress up kat situ. Awak boleh juga jadi mermaid. Sesuai dengan rambut tu. Oh, Emma, tengok ni. Ni mesti dari 2-3 tahun lepas. Kenapalah Papa pakai macam ni? Rambut ni. Papa, tak boleh nampak lah. Rambut ni merata lah. Rambut tu kat depan. Oh, yelah. Sekarang dah elok. Yelah, betul tu. Papa nak buka balik lah. Kenapa pula, Papa? Papa dress up lah lagi. Papa nampak perempuan lah. Papa boleh pakai baju Mama pula. Pakailah baju Mama. Jadi Mama boleh juga. Hahaha. Emma, tengoklah. Papa nampak macam Mama lah. Yelah. Macam adik Mama. Ada orang tekan loceng ke? Macam ya je. Jom Emma, mesti Mama awak. Mesti dia lupa kunci atau benda lain. Selalunya dia tak akan tekan loceng. Saya dah balik. Martin, Emma, mana korang ni? Hai Claudia, awak ada lupa benda ke? Martin, macam mana rupa awak ni? Apa? Oh ya, saya main dress up dengan Emma. Asal awak pakai baju saya? Nampak pelik lah. Betul tu. Kalau korang berdiri sebelah-sebelah macam ni, saya ada 2 Mama